sambungan kedua lah. Ambil area ni macam ada tapi dia tak berfungsi lah. Sebab apa orang alam awak tu ni, okay, sambung lagi. Cakap hak apa ya, ya Allah. Tak mari ilmu-ilmu yang bernas, tak mari tu nak beritahunya. Allah Ta'ala nak beritahu saya secara bahawa ilmu saya dalam fikiran ni amat-amat kurang. Itu sahaja. Ilmu dalam buku banyak, ilmu dalam kitab banyak, tapi dalam otak, dalam ingatan tak banyak. Jadi apa yang saya perlu buat? Tak sangat dah. Kena menghafal lah. Bagaimana cara nak menghafal? Latihan lah. So tak lakukan dah. Kenapa tak dapat? Sebab tak buat, tak beramal. Dia kalah bahagian tak praktikkan ilmu yang ada. Dan kalau praktik pun tidak istiqomah. Buat boleh sehari ke sebulan ke setahun ke 10 tahun ke tinggal. Saya ulang iaitu kenapa saya tak boleh menyampaikan apa-apa info secara lah macam ni. Jawapannya kerana ilmu yang tersimpan dalam otak saya ni, dalam ingatan saya ni, amat sedikit. Hanya banyak dalam buku sahaja, dalam kitab-kitab sahaja, dalam catatan nota je, buku catatan nota sahaja. So bagaimana cara supaya boleh simpan dengan banyak otak? Kena menghafal. Soalan, apakah cara-cara yang boleh digunakan untuk menghafal? Setahu saya lah, kena sediakan satu buku yang saya nampak lah, yang saya dah amal sebelum ni jadi ialah sediakan buku sekampen, kemudian tengok mana-mana info yang nak hafal tadi, tulis, baca, ingat otak, tulis pada buku tadi. Boleh 10 kali ke 20 kali ke 30 ke 50 ke, sehingga info yang nak dihafal tadi boleh tulis secara mudah. Itu cara dia. Dah tahu dah. Adakah saya praktik? Tak praktik. So siapa salah? Dan kalau praktik pun dia dipraktikkan secara berterusan sehingga lama-lamanya. Kalau pemari jemu, diuji dengan malas, diuji dengan dia nak fokus kepada aktiviti lain. Allahu Rabbi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya, jadinya tak nak paksa juga. Paksa kena praktik. Ambil pen, ambil buku. Boleh latihan buat. Tulis hingga ingat teknik. Saya ada ilmu tu dah. Ilmu telah ada pun. Cara tulis. Cuba ingat. Contoh, nak hafal hadis. Kulih haza, kola Rasulullah, tulih. Tak ingat, tulih. Tulih sehingga ingat. Tapi penat. Penat, letih. Malah, jemu. Lenguh tangan, lenguh bahu. Allah. Lepas tu gagal. Orang yang boleh melepasi letih, jemu, malas, lenguh tangan, penat ni. Terlepas je halangan ni. Pak, di sana. Dia akan berjumpa lah, dapat makan lah, dapat menikmati lah kejayaan. Sebab tu ada suatu mujarah kata, di setiap tembok halangan yang dapat runtuh kata ada nikmat yang kena bernikmati. Atau sedang nikmati, nak ke tahap seterusnya
ada pula halangan, tembok halangan pula. Tembok tu kukuh lah, kena ketuk, penat kena ketuk, kena pukul besi dengan pahat, macam-macam. Dan tak tahu selama mana boleh nak masuk untuk roboh ke halangan yang kedua tadi. Nasib lah. So kalau roboh, lerai je tembok halangan tu, kena ada nikmat kejayaan, makan, nikmati kejayaan tadi. Haa, begitu. Lepas tu duduk lama pula, ada pula halangan sebab tembok tu. Assalamualaikum mi. Oh, apa khabar? Oh, ada sahabat kita yang dikasihi. Ala balik ni daripada hantar anak di Mak Tahfiz Tok Jiring nak ala ke Jabi ni ada ni. Di sini dekat simpan nak ke Kenyir ni. Ada aktiviti memperbaharui jalan raya ni ha. Betul kat simpan tiga nak ke Kenyir melalui ni daripada Simar kan. Kenyir tu sembok besar tu. Sama datang ke ni ha. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Terima kasih. Saya tanyalah Pak Sumi ni, Suhaimi. Oh ni tu kau lain. Oh ni sahabat kita jual baju tu dah. Tu dah ni Suhaimi ni yang sahabat kita jual baju budak betul. Sebab saya sama yang boleh suarakan nama Suhaimi juga. Nama suku. Betul tak betul? Rasa betul dah. Kalau salah maafkan saya lah. Kalau tak salah saya, ini adalah Suhaimi Mimi ni. Sahabat saya jual baju budak di Kuala Besut. Betul tak betul? Boleh respon tak? Jadi, sebelum tunggu respon sahabat kita ni, mungkin lain ke tahu tak ada respon ni. Saya tak pasti, takut tukang orang lain cakap sambil ni. Sebentar tunggu respon daripada Suhaimi Mimi. Tiga kali Suhaimi Mimi. Tiga kali Mimi. Suhaimi Mimi. Saya pasti ya betul tak tahu lain. Kalau confirm saya akan teruskanlah komunikasi dengan Suhaimi Mimi. Saya terus sambung saya punya idea saya ni, iaitu dalam apa jua perkara, dalam apa jua bidang, tak kira bisnes pakaian ke, bisnes bodoh ke, bisnes petani ke, berkebun ke, okey tak one line. Maaflah line tak ada, tak apa, saya teruskan lah. Okey, anda boleh komen, tanya-tanya lah anda apa pun. Dan sama tadi iaitu tak kira juga apa bidang, perniagaan, pertanian, peternakan, kelautan, engineering ke, kedoktoran ke, semua ada cabarannya. Atau bahasa kamu ada benda yang nak menguji kita. Marilah ujian boleh, tembok penghalang boleh, cabaran boleh, masalah boleh, apa lagi ya. Kenuh berpanggil. Semua berlaku macam tu ya. Tapi bila dapat meroboh, dapat atasi cabaran tadi, ada sebaliknya lah. Di sebab tempat tu ada hidangan nikmat, makanlah. Saya dalam bidang menyediakan produk kesihatan perut, ada kena juga, ada cabaran juga. Kalau sahabat Evil Life macam ni pun ada kena juga, cabaran juga. Selagi tak jaya saya hadapi ataupun robohkan kena ni, tak dapat saya menikmati hidangan kejayaan. Tak boleh makan lah hidangan kejayaan yang ada sebelah sana tu. Sekarang semua proses sahabat-sahabat semua berusaha untuk memecahkan, meruntuhkan cabaran dari segi cara saya menyampaikan Evil Life. Apakah cara yang boleh saya guna lagi untuk menarik perhatian orang supaya tengok Evil Life saya di
dengan cara saya bercakap benda yang berguna, yang ada manfaat. Pendekatan yang saya guna adalah cara yang bercakap benda yang manfaat lah. Saya tak nak benda yang ramai orang tengok bila kita biasa buat live, tapi benda yang tidak ada faedah pada menonton. Bagi saya tak nak guna teknik yang tu. Saya berbadi tak mahu guna teknik. Ramai tengok 10,000, tapi benda yang sampai tu benda yang tak faedah, benda sia-sia, benda memalukan, benda yang mengaibkan akhlak, tak bagus, masam yang baik belah tu, orang mahu tengok lah. Oh, so kalau tak utamakan benda atika, rasa hebat lah dengan penonton ramai, rasa berbangga dengan view yang ramai semasa baik belah. Tapi bila diukur dengan etika agama, etika civik, memang keburukan dalam menggambarkan akhlak orang yang berbuat ibadah itu tak bagus. Itu lebih sekali ukur kita. So saya tak nak menggunakan teknik atau pendekatan ibadah yang mengabang, yang kosong, yang tak ada faedah. Tapi ramai tengok tak mau. Yalah, tak ada tengok ibadah saya pun tak apa, ataupun ada seorang dua orang pun tak apa. Janji pengisian yang saya isi dalam ibadah saya ni sesuatu yang memberi faedah. Faedah macam mana? Faedah yang boleh menyelesaikan masalah mana-mana penonton yang menonton ibadah saya. Contoh sekarang ni, contoh sahabat ibadah ni nak beritahu sahabat-sahabat semua supaya ibadah saya bermanfaat lah. Ya, Waalaikumsalam kepada Saiful Hakimi. Oh, terima kasih. Dah share dah. Terima kasih Saiful. Terima kasih. So, saya nak beri manfaat ni, iaitu saya harap sahabat-sahabat semua yang telah ada akaun Facebook, alang-alang awak telah ada akaun Facebook, biar boleh duit. Atau kunci dia. Alang-alang awak telah sudi, sanggup ada akaun Facebook, biar boleh duit. Itu poin saya cakap supaya awak dapat manfaat daripada ibadah saya ni. Okay. Kenapa? Jawab. Kerananya ialah orang lain telah mendapat duit bukan setakat RM10. Setengah-setengah orang dah ratusan ribu ringgit hanya dengan menggunakan platform Facebook. Ada orang yang telah berjaya mendapat duit dengan banyak dengan hanya menggunakan platform Facebook. Bermaksud kalau awak telah pun ada akaun Facebook, tiba-tiba tidak digunakan untuk mendapatkan duit, maka saya dengan hati jujur cakap lebih baik awak tak perlu ada akaun Facebook. Kenapa? Saya jawab, kerana ia akan membuang masa awak. Saya ulang ya, kerana ia akan membuang masa awak. Ini penting sangat terima. Kalau pahit ke tak suka dengan saya, tak cerita sebab supaya all dapat manfaat daripada ibadah saya ni. Saya tak nak anda buang masa dengan saya. Soalan, saya harap you all semua telah faham Alan telah dekat Facebook, dia berduit. Soalan, bagaimana cara untuk dapat duit dengan menggunakan platform Facebook? Saya jawab, susunannya begini. Mukadimah, asasnya ialah setiap manusia ada sumber duit masuk. Dengan kata lain, ada sumber pendapatan. Saya straight to point. Setiap manusia boleh dikatakan ada sumber duit masuk.
cari masuk terpulang sama ada dengan cara makan gaji dapat duit ataupun bekerja sendiri dapat duit. Bekerja sendiri dah pecah pula terpulang sama ada bekerja, jual, berbisnes ataupun bisnes produk ataupun perkhidmatan. Itu cawangannya, okey, terpulang. So bila tak faham bahawa setiap orang ada sumber duit masuk, nak kait macam mana? Jadi perlu saya sebut, setiap orang yang telah befriend FB dengan awak tu, orang ke bukan orang? Saya jawab tanya. Nak balik rumah, sakit nak balik ke Jabi daripada ni, daripada Tok Jiru Terengganu nak hala ke Jabi. So, supaya saya tak ngaduk, saya buat ambil lah. Dan saya isi dia berguna ni. Kalau saya Fuh Hakimi faham, alhamdulillah tak faham, tanya ya. Supaya ada manfaat daripada saya, saya nak anda buat masa. Saya nak buat FB yang mengaruh. Okay, terus, point, fokus. Oleh kerana setiap contoh macam Saiful, Hakimi ataupun Suhaimi Mi ada rakyat FB, betul? Rakyat FB awak tu orang kan? So orang tak ada, tentu ada sumber duit masuk. Kalau awak faham formula sabotaj tak, iaitu alang-alang telah ada akaun Facebook, dia boleh duit. So awak mesti ambil duit daripada semua rakan-rakan FB awak. Nak faham gini, katakanlah puratalah. So Saiful Hakimi ada rakan FB awak, katakanlah contoh 3,000 orang. Okay, seorang kita katakanlah ada sumber duit masuk atau pendapatan bulanan dia ialah katakanlah seorang 1,000 sahaja. Ya, katakan contoh makin 1,000 ada, 4,000 sebulan ada. Tapi tak rata seorang rakan awak ni, yang awak ada 3,000 orang rakan ni, seorang ada pendapatan bulanan dia RM1,000 sahaja. Cuba kali RM3,000 kali dengan 3,000 orang kali dengan RM1,000. Cuba kira sekarang ni, Saiful, berapa purata seorang ada sumber duit masuk ataupun pendapatan setiap bulan adalah RM1,000 Malaysia. Awak ada friends sekarang ni, katakanlah contoh 3,000 orang. Cuba Saiful Hakimi kira, berapa RM yang awak patut dapat daripada dia orang setiap bulan? 3,000 kali dengan 1,000. Berapa Saiful Hakimi? Boleh komen ke berapa? Supaya kemukit saya, supaya faham. Ni penting sangat ni. Sebab balik poin penting nak saya ulas lagi. Alang-alang awak ada akaun Facebook, dia boleh duit. Orang lain lama dah boleh duit, berjuta-juta setiap bulan. Awak ada Saiful Hakimi ke, sama-sama lah supaya faham lah. Telah membazir setiap bulan, tak ambil manfaat daripada rakan-rakan FB awak. Manfaat apa? Straight to point. Awak tak ambil duit daripada rakan-rakan FB awak seramai 3,000 orang. Berapa Saiful Hakimi? Agak-agak boleh komen? Berapa ribu? Saya sedang menunggu ni. Saya sedang menunggu respon daripada Saiful Hakimi. Kalau nak komen, komen kurang kali eh. Biasa lain selalu kat sini. Tak ada? Tak ada respon? Saya jawab senang ya. Tak nak buang masa. Jawapannya ialah, setiap bulan awak tak ambil rezeki awak dalam bentuk duit daripada rakan-rakan FB awak seramai 3,000 ialah 3 juta. Ya, 3 juta RM. 3,000 kali dengan 1,000. 3 juta betul? 3 juta setiap bulan awak tak ambil duit daripada rakan-rakan FB awak. Alang-alang Saiful Hakimi telah ada rakan
ada akaun Facebook biar berduit ni. Kata saya pun rugi sangat. Amat-amat rugi. Saya ucap contoh. Amat-amat rugi. Ha, soalan. Sabri, bagaimana cara untuk dapatkan duit, dapatkan rezeki, dapatkan duit daripada rakan kat FB kita? Ini bagi ilmu ni supaya ada manfaat. Dia bilang saya lah. Tidak, you tak tengok pasal saya. Kalau tak manfaat, kalau tak berguna, jangan tengok. Saya tak suka anda buang masa dengan saya. Dan saya tak suka buat pasal saya yang ho-ho-ha tapi edah. Tak faham macam tu. Saya tak utama keputusan ramai. Alhamdulillah, tak apa. So, soalan, bagaimana cara saya beri untuk dapat duit RM3 juta setiap bulan? Jawab. Caranya ada banyak cara. Antaranya, salah satunya ialah Saiful Hakimi. Step pertama, mesti kenal dengan pasti apakah kemahiran Allah, apakah kepakaran Saiful. Soalan, setengah orang tak tahu bagaimana sabri. Untuk saya tahu apakah kemahiran saya, apakah kepekaan saya, saya jawab. Jawapannya ialah, nak tahu apakah kemahiran Allah ataupun kepakaran Saiful ialah, Saiful tengok balik, awak telah hidup selama lebih kurang 30 tahun di muka bumi ini. Apakah kerja ataupun aktiviti yang telah Saiful buat? Bukan satu hari, dah setiap hari, setiap minggu, setiap bulan, setiap tahun, bertahun-tahun buat benda tu. Bukan bulan-bulan, dah bertahun-tahun dah. Hampir 10 tahun lebih dah Saiful buat benda tu. Perhatikan, kenal dengan pasti. Bila jumpa benda tu, itulah sebenar-benarnya kemahiran atau kepakaran, atau bahasa mudah, pengetahuan, pengalaman yang awak ada yang membezakan awak dengan orang lain. Itu sebenarnya kemahiran Saiful. Awak bukan buat sehari-hari, dah hampir 20 tahun dia kat bumi ni, awak buat setiap hari. Sara diri sendiri, sara anak, pakaian anak, minuman anak, bil elektrik, bil telefon, minyak kereta. Perhatikan apakah yang buat. Itu step pertama. Okay. Step pertama. Baik. Step kedua. Bila Saiful Hakim telah menemui, oh ini rupa-rupanya kemahiran aku yang aku telah buat puluhan tahun, yang aku tak sedar pun selama ni. Jumpa dengan tu step kedua. Kongsikan di dalam platform Facebook. Ini penting, saya ulang. Kongsikan secara istiqomah, secara konsisten dalam platform Facebook. Ingat itu fokus ni cakap tentang Facebook ya. Lupakan dahulu tentang blog, tentang IG, lupa dahulu. Fokus dan minda Saiful kepada platform Facebook. Sebab alang-alang Saiful Hakimi telah ada akaun Facebook, biar boleh duit. Online lama dia berutuh duit boleh. Hanya menggunakan Facebook je. So, step 2, kongsikan secara konsisten. Dalam bentuk tulis, dalam bentuk apa Sabri? Saya jawab. Dalam bentuk tulisan, huruf-huruf boleh. Dalam bentuk gambar boleh. Dalam bentuk FB Live boleh. Dalam bentuk video rakaman pendek yang diedit, diupload boleh. Empat pengisian untuk Saiful Hakimi kongsikan dalam Facebook Saiful Hakimi. Kongsikan secara konsisten. Step 2 ni dah memadai dah. Soalan, so apakah manfaat yang Saiful dapat bila Saiful kongsikan kemahiran yang buat puluhan tahun ini secara konsisten FB awak? Saya jawab. Saya jawab. Peredahnya, manfaatnya ialah
akan, tulis poin ni, akan memberi gambaran ataupun persepsi ataupun andaian pada pemikiran member FBI awak yang awak memiliki kemahiran, kepakaran bidang itu. Akibat orang telah tersimpan benda dia, tengok maklumat yang masuk melalui tulisan awak, pengisian tulisan FB, pengisian picture FB, pengisian FB live FB, pengisian apa nama bin pendek rakamat blog, memberi satu persepsian minda rakan-rakan awak, weh hebat ngerti lah, mahir sungguh lah Saiful Hakimi dalam bidang dia. Kenapa? Dia setiap hari berkongsi informasi bagaimana bidang dia tak boleh menyelesaikan masalah orang. Bila mana telah terpahat dalam minda rakan-rakan FB awak yang 3,000 orang tadi, bahawa awak pakar bidang awak, boleh menyelesaikan masalah orang dengan bidang awak, di saat itu akan berlakulah, marilah orang-orang yang nak jumpa awak, tanya awak, minta nasihat awak, minta konsultansi awak, macam-macam lagi, untuk minta idea-idea cara untuk menyelesaikan masalah diorang. Kerana dalam persepsi diorang, awak adalah pakar bahagian awak, dan orang akan sanggup bayar dengan duit. Kerana manusia, perangai manusia ni nak cepat selesai masalah, dia orang sanggup bayar. Sebagai contoh, kenapa kita sanggup pergi ke klinik swasta? Kita akan kena bayar. Sebab cepat selesai masalah. Kita sanggup bayar, contoh segi. Kalau pergi hospital kerajaan, mungkin kena appointment, sakit gigi, aduh, duit tunjuk. Awak sanggup pergi klinik swasta berbayar. Kerana apa? Telah menjadi fitrah manusia sanggup membayar dengan duit supaya cepat selesai masalah yang sedang alami oleh orang itu. Sama juga dalam konteks kita, bila sentiasa, bila Saiful Hakimi konsisten menyampaikan solusi-solusi cara untuk masalah ikut bidang awak, lama-lama, lama kelamaan menyebabkan rakan ABL 3000 tu nampak awak pakar bagi awak dan kena dengan masalah dia orang, dia akan sanggup jumpa awak untuk cepat-cepat selesai masalah dia. Kenapa? Kerana gara-gara awak telah istiqomah berkongsi dalam empat pengisian, tulisan, gambar, FB live ataupun video pendek rakaman di upload, orang dia rasa, oh Saiful ni memang mahimlah bahagian dia. Sebab apa kata kita boh? Saiful daripada dah 3 tahun, 4 tahun dia banyak share tip-tip, teknik, solusi-solusi dalam bidang dia. So, saya nak perdalamkan lagi ilmu ni, iaitu telah menjadi perangai manusia, dia akan bercakap. Saya manusia, Saiful manusia, mana-mana manusia, orang yang telah mendapat suatu jalan bila saya akan bercakap, oh pergilah, dia ada masalah apa ke apa, dia ada masalah gini-gini, oh kena dengan Saiful ni, Saiful Hakimi bagi lemah benar, dia berjumpa dia lah. Nampak tak? Dia akan bercakap bermaksud rezeki ataupun bahasa betul, terbukanya pintu kedua rezeki, terbukanya pintu rezeki, rezeki sikit depan senang, terbuka pintu duit senang. Yang kedua, terbukanya pintu rezeki yang ketiga, duit. Terbukanya pintu duit yang keempat, kelima, keenam, melalui orang-orang lain, akibat orang yang telah menerima idea penyelesaian masalah melalui awak, dia boleh cakap, cakap, bercakap, bercakap. Ingat asal balik, manusia ada sumber duit masuk, asah bagi dia. Saiful, ya, harap-harap alo ya. Setiap manusia ada sumber duit masuk. Asyik sebanyak soalan lain, hatta baby baru lahir pun, hatta baby baru lahir satu hari pun ada rezeki dia terbagi. Orang pergi jumpa dia, comel pula ni, habis 10 hari.
tak pernah kerja pun dia, tak pernah panggil orang pun, nak ayat bahawa setiap manusia ada sumber rezeki. Kiah diri dalam duit ke, makanan ke, minum, pakaian tu, ada beribu jenis rezeki, antaranya duit. So, bila mana kita faham perjalanan cerita tadi, rugi sangatlah. Kalau Saiful tak apply-kan teknik cerita ni, amat-amat rugi dalam konteks hanya menggunakan platform Facebook. Alang-alang Saiful kini telah ada akaun Facebook, biar boleh duit, rezeki dapat duit. Hanya apa? Saya ulang sekali lagi. Hanya kerja yang perlu buat ialah kongsikan kemahiran awak yang telah buat puluhan tahun dalam akaun Facebook profile, contoh Saiful Hakimi. Tu ya. Jangan fikir tak perlulah untuk stage yang pekat awal baru permulaan tu, tak fikir, tak perlu fikir nak ramai orang like ke, lupakan dahulu. Nak ramai orang share tak payah. Itu stage berbeza. Lupakan yang terdahulu, fokuskan minda, fikiran hanya untuk kongsi sahaja, sampaikan sahaja. Kalau perasan dalam FB Sabri Ibn CKM ni, saya selalu share tentang informasi dalam bentuk FB live, gambar, tulisan ataupun pendek saya upload tentang apa, tentang informasi perut, organ perut. Saya jumpa gambar, jumpa maklumat dalam bentuk gambar, dalam bentuk filem, saya ambil, saya kongsikan dalam FB page saya Sabri Ibn CKM yang saya cerita ni. Pasal tak? Akibat saya selalu share, saya tak peduli dah tengok, saya tak kisah, tak tengok, saya tak, saya letak tepi. Tukar saya dah jumpa informasi tentang perut, saya share dengan anda dalam FB ni. Ada orang PN saya minta nasihat tentang perut. Inilah bukti ataupun apa yang saya praktikkan ilmu ni memang berkesan. That's why pengisian Abilah kali ini saya tak nak buang masa anda semua. That's why sebab Abilah ini ada orang share, tak ada orang komen, saya tak kisah. Tugas saya nak buat Abilah biar ada faedah kepada mana-mana orang yang telah digerak ke hati awak semua tengok Abilah saya. Saya tak nak buat Abilah mengaban, dapat duduk ramai-ramai tapi mengaruh, tak mau. Saya mesti fokus dengan pendekatan Abilah saya, pengisian dalam bentuk Abilah, tulisan ke, gambar ke, yang pengisian yang beretika. Sebab saya yakin akan sampai masa nanti akan ada orang menghargainya. Baik, saya deep lagi ilmu teknik supaya nampak benda ni. Ingat satu benda, benda ni tak akan berlaku dalam masa 1 minit, 2 minit. Tak akan berlaku dalam masa sejam, 2 jam. Kena percaya proses, trust the process. Tak akan berlaku pil ajaib. Dia perlu masa. Tak kira bidang apa, berdakwah ke, buat nak bagi tajam parang ke, nak buat apa je, bila sama je, tak akan berlaku sekelip mata. Tak ada. Dia perlu time. Sebagai bukti, apa sahaja yang saya jawab, tengok balik contoh tauladan yang boleh tunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad hebat dari segi percakapan, otak cerdas, amanah, gagah perkasa, ada bimbingan, ada tunjuk, komplit Nabi Muhammad. Ada tak dia dakwah Islam dalam masa hari? Cuba komen. Ada tak Nabi Muhammad buat dakwah masa sehari dua hari? Tak. So kalau sahabat-sahabat Rasul pun yang complete package pun perlu masa 23 tahun untuk menyebarluaskan agama, kita yang do'if dari segi ilmunya, akhlaknya, kelakuan tak bagus, dan jiwanya lemah, tentu perlu masa proses. So berbalik hal ini, gerak kerja Saiful ke saya ke, okay, perlu dilakukan secara konsisten. Sharekan dalam FB awak apa benda yang telah buat puluhan tahun lamanya. Kalau tidak, rugi.
Sebab apa? Alang-alang telah ada akaun Facebook, dia boleh pitih. Kalau tidak rugi. Baik tak langsung FB, lagi bagus. Lagi bagus sebenarnya. Sebab kalau tengok 5 minit, 5 saat, komen-komen orang, tak apalah 5 minit. Cuba kumpul 5 minit sehari. 5 minit sehari. 5 minit, oh, tak apalah 5 minit je. Tengok, suka-suka je, happy-happy je. Cuba kumpul berapa puluh jam Saiful ataupun saya telah dibuang begitu sahaja. Masa yang dibuang tak dapat dikembalikan. Masalah umur kita, umur saya, umur Saiful. Sebab itulah saya pada sesi ambillah kali ini, saya share teknik ini. Paling mudah antara banyak cara untuk dapat duit, alang-alang telah adakan Facebook, gunakan teknik tadi, iaitu kongsikan. Nak close ni. Kongsikan secara konsisten dalam FB kita kerja-kerja yang kita buat yang telah banyak membantu menyelesaikan masalah orang. Cuba buat, insyaAllah. Cuba buat. Sebab apa saya sampai ni, Saiful, saya telah buat dahulu. Saya Sabri MSKM telah praktik. Hingga saya praktik ni, saya tengah praktik ni. Saya tengah praktik sekarang ni. Okay. You amal. Cuba buat. Kalau ada masalah tak jadi, cuba buat boleh. Sebab selamanya 6 bulan ke setahun, selagi hidup buat. Saya akan follow. Tengok saya punya kini punya pengisian tu. Kalau ada masa saya tegur, tak kena kat sini, betulkan. Tak kena kat sini, betulkan. Very mudah, very simple. Pertama sekali saya nak deep, nak perincikan lagi supaya lebih dalam ilmu ni. Jangan fokus nak ramai orang tengok. Tapi sampai belah dah, saya tak ramai, seorang dua orang je. Saya tak kena betul asa, tak peduli. Sebab itu bukan matlamat nombor satu saya. So saya tak rasa sedih, tak rasa putus asa, tak ada orang tengok daripada akulah. Tak kisah. Yang penting pengisian saya, sama ada bentuk tulisan, foto, ebelah atau benda-benda tak upload, yang memberi penyelesaian kepada mana-mana friend, mana-mana like FB page saya. Selama masa nanti, sebab press kan, terhadap proses kan. Selama masa nanti hasil baik bila kita istiqomah buat jatuh, buat bangun, jatuh bangun, buat semua sampai masa akan menjemput jutaan rezeki terpulang untuk duit ke, untuk ilmu ke, pakaian ke, macam-macam lagi ilmu, beratus ilmu, beratus jenis rezeki. Saya zoom terus, kenapa? Saya deep lagi hari ini. Berincikan lagi, kenapa saya zoom kepada duit? Rezeki betul duit. Sebab kita sebagai manusia biasa, zaman sekarang ni sangat-sangat banyak benda-benda yang menyebabkan duit keluar. Nak dia jetih keadaan geruk, perlu duit, minyak, petrol, duit keluar. Anak sekolah, pakaian, beli pakaian, duit keluar. Makan minum, duit keluar. Tol, taruh ke air, duit keluar. Kebanyakan pergerakan mana? Oleh yang lain tak nanti, subhanallah, alhamdulillah, Allah Akbar. Sebabnya lah, di zaman sekarang ni, 2021 ni, begitu banyak sekali pergerakan manusia yang menyebabkan duit keluar. So, bila duit keluar, kita perlu duit banyak. Perlu banyak duit masuk. Dan kalau tak ada duit, memberi kesan kepada jiwa kita, perasaan kita. Kalau kesah, susah hati, pusing, pakaian, contoh, bilateral, bayaran kereta, bulanan kereta, sebagainya. Semua benda-benda ni, atas sifat manusia biasa, kita akan jadi susah hati. Nah, antara cara supaya boleh mendapat rezeki untuk duit ialah alang-alang telah ada akaun Facebook, dia boleh mendatangkan rezeki dalam bentuk duit.
guna kata ni is a shared tradition. Macam lain lah, macam lain. Tapi antara banyak lah, inilah paling mudah sekali. Sebab awak telah pun ada, awak telah pun ada account Facebook. Okay, insyaAllah. Harap-harap sahabat-sahabat semua yang terpilih oleh Allah Ta'ala tengok Abilah Syah ini dapat memahami teknik yang saya cerita ini, dan yang penting sekali apabila faham boleh diamalkan, boleh dipraktikkan. Sebabnya ialah nombor satu, ilmu tahu banyak kau tak boleh amal, tak boleh praktik, takkan ilmu apa, ilmu agama, ilmu dunia, apa sekali ilmu tak dapat memberi apa-apa manfaat, faedah kalau tidak dipraktikkan. Nak tahu ilmu tu okey tak okey, kena diamalkan, kena dipraktikkan. Okay, insyaAllah. Jadi itulah doa kepada saya dan kepada rakan-rakan FB lain, especially rakan-rakan FB page saya Sabri Ibrahim KM yang ada lebih kurang 1000 lebih ni, supaya alang-alang awak telah sudi menjadi like kepada yang dipilih saya Sabri Ibrahim KM, biar tengok pengisian dalam FB Sabri Ibrahim KM ni, kata rugi, amat-amat rugi. Harap-harap Allah Ta'ala menggerakkan semua sekali, hati-hati rakan-rakan FB ataupun like FB page saya Sabri Ibrahim KM ini, bila saya buat FB live ke, pengisian dalam bentuk FB live ke, pengisian dalam bentuk lisan ke, pengisian dalam bentuk foto ke, ataupun video pendek dia rakam balik dan upload, ambillah manfaat daripada kepelbagaian pengisian yang saya buat dalam FB saya ini. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala jauhkan syak wasaka negatif ataupun apa-apa unsur negatif dalam hati anda semua. Hanya Ta'ala sahajalah yang boleh memberi kesan, boleh menarik, boleh beri hidayah, menggerakkan hati awak. Saya tak mampu. Sebabnya saya tidak ada apa-apa. Suara saya, buah pikiran saya, mulut saya, ilmu yang saya ada, ebelah saya ada, ini bukan hak saya. Saya Sabri Ibrahim Zakiin hanyalah makhluk yang meminjam sahaja mulut, lidah, mata, ilmu, ebelah, semua ni bukan hak saya. Hak mutlak Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Saya hanyalah peminjam sahaja. Tak perlu saya rasa hebat, tak perlu saya rasa sedih, tak perlu saya rasa gundah gulana, tak perlu rasa nak takabur, tak perlu nak rasa hebat, tak perlu nak rasa sombong, tak perlu nak rasa sumu'ah, tak perlu nak rasa iri hati, tak perlu nak rasa hasad, tak perlu nak rasa dengki tak ayah. Sebab kita semua makhluk, tak ada benda satu pun hak kita, hak mutlak kita semua sekali. Sekecil-kecil hak kita ada, sebesar-besar hak kita ada, semua sekali adalah hak Allah Ta'ala. Kita hanya meminjam untuk sementara waktu sahaja, sampai masa nanti Allah Ta'ala akan ambil semua sekali hak dia, dan kita saat itu tak ada apa-apa. So kenapakah saya nak jadi sombong, nak rasa hebat, nak rasa sedih, nak rasa sedih susah hati, nak rasa muram? Tak payah. Benda ni perlu proses, diajar, dipahat dalam mindset saya, supaya tak perlu gembira, tak perlu sedih, tak perlu duka, tak perlu suka dengan
apa yang telah saya ada, pakaian, baju, tangan, mata, kereta, rumah, tanah, apa lagi? Anak, isteri, apa lagi? Buku, ilmu, pen, apa jua lah. Kalau hilang, kalau bertambah, tak perlu sedih, tak perlu gembira. Tak perlu gembira. Sebab kat saya, bukan hak mutlak saya. Kerana kalau sebenarnya hak mutlak saya, maka saya boleh kontrol. Jangan bagi rosak, jangan bagi hilang, tapi tak boleh kontrol. Kereta ni contoh lama-lama ini berkulat, berkarat, kotor. Suara lama-lama hilang serap suara. Pakaian lama buruk, kadang kalau betul-betul saya boleh kontrol lah. Saya rasa comel-comel, tak dusuk selama-lama. Tapi tak, nak beritahu bahawa semua yang saya ada ini, apa yang saya sampai, termasuklah idea yang saya sampai ini adalah bukan hak mutlak saya. So saya minta doa merayu dengan Allah Ta'ala yang Maha Perkasa, yang Maha Kaya Raya ini, supaya Allah Ta'ala jauhkan saya daripada rasa hebat, rasa gembira, rasa murung, rasa takabur, rasa nak marah, rasa suka, rasa sedih, rasa bahagia, rasa celaka, na'udzubillah. Semua sekali minta Ta'ala hilangkan, jauhkan daripada terkena pada saya, kepada anda semua, kepada anak-anak saya, kepada isteri saya, kepada downline saya, kepada kepada my student saya. Minta Ta'ala jawabkan benda-benda macam ni. Tak layak sebenarnya. So bila kita, bila saya pahatlah jiwa ni, tak perlu sedih. Contoh sebab abillah tak nak tengok, tak perlu sedih. Sebab ramai ke, tak ramai ke, sikit yang tak berasa, semua daripada Allah Ta'ala. Tak perlu nak sedih, tak perlu nak gembira kalau ramai, ada ribu-ribu tengok biasa. Tak perlu gembira, tak perlu rasa hebat, tak perlu nak rasa muruk, tak perlu rasa gembira tak payah kalau ada ramai menonton sekalipun, tak payah. Sebab ramai sikit, semua daripada Ta'ala berlaku. Contoh, kalau dalam bentuk ramai tak sikit menonton, kiaslah. Ruangan bersama juga ada banyak juta beliau sekali. Tak perlu gembira, tak perlu sedih, tak perlu bahagia, tak perlu celaka. Jadi banyak duit kurang. So bukan saya duit, Allah Ta'ala. Kalau kereta banyak, paling berbukti sekali, tanah berbeliau sekali pun, tak perlu sedih, tak perlu gembira, tak perlu ini. Sebab bukan saya. Bahkan semata-mata mungkin ujian teh saya, takut saya lupa diri. Na'udzubillah, ya Allah. So harap-harap saya minta doa Allah Ta'ala supaya anda semua, termasuk saya, family saya, family anda semua, tak kira siapa-siapa lah, jadi manusia yang benar-benar berserah diri 100% kepada keredaan, kepada apa yang telah ditetapkan ataupun yang telah ditakdirkan sejak azali lagi kepada kita semua, insyaAllah. Alright, kesabaran ni. Alhamdulillah, syukur kepada Ta'ala di atas nikmat boleh berhabilah ini. Walaupun idea mak belum lagi pernas sepernas-pernasnya, walaupun cara saya menyampai webinar ini tak menarik dengan semenarik-nariknya pun, tak apalah. Saya insyaAllah akan kongsikan lagi dengan sahabat-sahabat semua pelbagai nota, pelbagai ilmu, pelbagai catatan yang saya catat daripada guru saya, daripada mentor saya, tentang ilmu IT, tentang ilmu Facebook, tentang ilmu pemasaran, tentang ilmu
bagaimana nak jadi kawan yang bertakwa, tentang ilmu bagaimana nak gunakan pemasaran zero cost marketing untuk naikkan jualan. Nah, ini penting-penting saya akan sampaikan bahasa langsung di FB page saya ini, Sabri Ibrahim Sekian. Saya fokus kat ni ya. Saya fokus dua tu platform utama. Satu di FB page Sabri Ibrahim Sekian sekali, dan strategi platform ialah platform YouTube. Kedua kok utama ialah yang ada, tapi saya belum fokus lagi. Macam TikTok saya ada, blog saya ada, landing page saya ada, IG saya ada, Telegram biasalah, apa lagi saya ada ya. Nah, itulah yang penting, blog, landing page saya ada, TikTok, Allahu Akbar, YouTube, Shopee pun saya ada. Tapi untuk tahap kemampuan yang saya ada, yang lemah ini, yang sedikit ini, saya mulakan dulu fokuskan segala masa saya, tenaga saya kepada dua platform. Satu, FB Sabri Ibrahim Sekian. Yang kedua, YouTube saya. Nama sama je, brand sama, Sabri Ibrahim Sekian. So, sama-sama semua tengoklah. Nanti video ni sama juga, saya akan upload dalam YouTube saya, Sabri Ibrahim ZKM. Saya perkataan tu dengan kata kunci Sabri Ibrahim ZKM, ataupun dengan hashtag Sabri Ibrahim ZKM dengan hashtag Teracuba. Teracuba adalah brand saya, dan saya cuba develop sekali my brand, business saya menggunakan brand Teracuba. Sebab kenapa saya mungkin masih lagi lemah, so cara lemah saya develop. Kalau benda katalah benda 100 mungkin baru ada kekuatan 10% baru. Cara 10% saya bina. Kalau rezeki biasa 15%, cara 15%. Mungkin sebesar ada kekuatan 20%, cara 20%. Yang penting kita setiasa berusaha untuk menambahkan kekuatan supaya kita boleh tingkatkan lagi apa-apa yang kita ingin cuba sebarluaskan kepada masyarakat umum. InsyaAllah, kalau terbeli kekuatan dan kewangan meningkat, kefasihan bercakap, kemampuan bercakap kefasih meningkat, kemampuan ilmu IT, Facebook meningkat, ilmu kepimpinan, leadership meningkat, ilmu apa lagi, kemampuan mempengaruhi orang melalui percakapan meningkat, communication skill, influencer ni perlu juga, ilmu juga perlu tingkatkan juga, supaya bila ada kemampuan mempengaruhi orang, sudi atau sanggup dengar percakapan kita, menyebabkan orang sanggup dengar lah, ia kesudah, maka ia boleh membantu supaya orang juga dapat manfaat daripada apa-apa yang berguna atau manfaat yang saya ungkapkan dalam bentuk percakapan menggunakan FB Live ke, TikTok ke, YouTube ke dan sebagainya lah. Yang dalam live setahu ada, setahu saya yang ada ialah YouTube ada live, TikTok pun ada, tapi nak at least 1,000 follower kalau layak menggunakan live. Facebook ada, apa lagi live ni, IG, TV, Facebook, live, YouTube streaming dan juga TikTok. Empat platform yang boleh buat live macam ni. InsyaAllah ada mampu saya kebalan tiga pula kat TikTok pula. Sekali masa belum mampu lagi, sedang meningkat bagi mampu. Itu sahaja. Okay, insyaAllah. Sekali dah. Right, hingga jumpa next time live. Kalau ada kesilapan info, maafkan saya dan sila tegur lah. Sekian, assalamualaikum, terima kasih.